tengah decorate kita punya showroom. Kita ada special guest kita hari ni. Nama dia Miao, Mr. Miao. Nama dia Anyao. Baru bagi nama hari ni. Let's go. Let's go. Bersama Kau. Hello there. Dekat sikit. Mamai. Tengah buat apa? Kita orang tengah kira semua ni. Sebelah. So ready baru. Tengah kira ni. Tak. Ni buat apa? Tengah ikat. So minggu ni kita orang jual 500. 500 selai. Alah samalah tu. 500 lah. So yang mana belum beli tu kena beli sekarang. Cepat nak habis dah ni. Hari ni kita gotong royong kat showroom. Boleh tengok tim-tim kita yang sedang busy atau yang buat-buat busy mana-mana. Jom kita tengok kat atas. Okay, kalau yang kita tengok kat atas ni, Kejap. tim kita Kejap tau, kejap. Untuk pizza lover, actually satu harga apa? 188,199 saja sayang sebenarnya. Hari ni kita akan melihat bagi colour baru. Sabar, Kak Izzy nak tukar latte. Kak nak set up. Colour Ais krim latte. Ais krim latte. Dini. Okay, ni yang patung yang tadi kita pakai yang korang tengok dekat live TikTok. Macam once open tu, once open bunyi. Ini Akmal. Nama diberi Kemal yang sebenar. Dia seorang videographer. Okay, so ini siapa namanya? Miroi. Seorang team operation executive. Dan ini dia Alif, operation executive. Ini Syarul and Syakir. Say hi. Nama yang diberi Afiq. Wow, start. Paling function. Yang ni paling function. Okay, ni Jufi. Dia team operation executive. Maybe bukan? Ini Cik Atin. Kita punya team operation. Okay, kita masuk ke dalam pula. Okay, so ini Hai Ain. So ini kita punya new intern as a marketing. And then kita ada Rao. Hi Rao. Wow, what are you doing? Cutting. Cutting. Wah, tebak. Orang ni kita tengah struggle nak buka cat ni. Kita orang tak tahu. Saya ikut Insta. Sini. Dekat sikit. Tengok ni member. Gigih tadi cuba tadi. Tengok, pastikan jeritan tu jelas dan kuat. Tarik semongko je lah. Jeritan tu kerikil jari ke? Kalau rumah saya ni. Oh, kesian Syakir. Mana? Dia nak ambil barang. Orang malu ke nak cakap? Oh, kita tak dengar. Sorry lah. Syakir Pina, Syakir. Tak, Pina cakap. Pina. Hari ni yang mana Siapa benda ni? ni orang hantar. Siapa intern ni? Tak cek ni. Jangan ikut. Buat kerja je lah. Balik dah. Oh. Hebatkan saya? Wow, sangat hebat. Yeah. Saya sangat mengagumi awak. Okay, mantap. Sabar. Tak rata. Kakak. Boleh. Dia tidak rata. Kakak, sabar. Mari kita lakukannya dengan sangat perlahan. Puan siapakah yang berbunyi? Oh. Balik, masak. Balik. Ni Dini. Nama diberi Dini. Kita punya marketing intern. Hai. Syakir. Syakir, hai lah. Syakir. Hai lah. Malulah Syakir ni. Hai Amni. Panas sini. Ini Encik Sofian, our Assistant General Manager. Hai. Hai. Hai, ini Cik Pina.
as a sales leader dekat Byhisdaisy. Hello. Okay, next kita ada Cik Syira sebagai leader of operation. Hello. Hai. So ini dia kita punya best of Cik Farisha. Kita punya okay, kita bayar dia untuk sebulan dalam RM200. Thank you ya for your service. Okay. Yang terpaling function kita ada Cik Muaz. Hello. Muaz. Hello. So kita sekarang kita ada Cik Yeni. Busy. Hai Cik Yeni. Sentiasa busy. Kita intro lah. Kita tengah intro ni. Intro YouTube. Tak kat mana ni kan? Hai Cik Puan. Saya ada gift kita Founder. Founder kita. Boleh bengong sebut kan. Dia macam sana apa tadi ayat dia tadi? Semangkuk. Tak ada sis. Aku takut kau pun tengok. Okey. Sakit kan ya? Ni pernah yang letak kan. Macam belakang lagi nak. Kan sebab dia macam Peluk. Bismillah. Cik Pina tadi tak ambil apa? Dia kan kayu tipu yang dia nak datang kenapa? Dia tak boleh identify kot dalam differentiate. Kayu betul kayu tipu. Kolam. Agak ah. Dia berpancing. Kita ada Atomy Buy Now Pay Later 3 kali pembayaran. Okay, kita dah clear semua. So nantikan showroom kami 18 April. April ke Mac? kita kamera. Okey korang, jom kita ke operation. Hai semua, hai. Nampaklah macam apa tengah makan lah. Aduh. Kira. Tengah apa? Kita orang sekarang tengah pasang rak. So kalau korang nak tengok semua ni siap betul-betul siap, korang kena stay tune. Nak tutup?